Ya vos. Esto es un pájaro. Esto es un pájaro. Mission failed. Apa bang? Kau sama dengan rumah tu kan? Apa nak mati? Dia tinggal tu. Boleh kumpul. Meeting satu. Bagi meja. Mana datang? Mission accomplished. Operation is a go. Where is she? Proceed to Bravo. Double kill. Mission accomplished. Proceed to Bravo. Dalam truk. Allah syukur. Mission failed.
masuk eh. Eh, stop. Nak jelas lah. Keluar tadi. Apa? Ya. Diam mak. Mission accomplished. Ha? Motor. Oh. Kau nak aku nak motor. Charge. Take no prisoners. Fire in the hole. Tak diam. Grenade. Okay. Oh, okay. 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 Mid, mid, mid. Mid dah masuk. Didi dah masuk. Double kill. Headshot. Ah, top dengan base dia. Spawn dia. Tu guess ke? Oh, guess. Kanan satu mission accomplished. Take no prisoners. Pukul dengan top dia. Top last. Allah dah pilih aku dah. Mission accomplished. Nak ke babi? Nak. Rock and load. Headshot. Fire in the hole. Gas, gas, gas. Fire in the hole. Double kill. Ultra kill. Headshot. Proceed to Bravo. Double kill.